Kita ke babak seterusnya babak ketiga dalam podcast kali ini bersama Cikgu Duan yeah. dan juga saudara Hafizi kita. Okey tadi kita dah cerita dah pasal Formula Student Malaysia dan juga NXGV kita punya pengalaman lah pengalaman kita pada dua pertandingan tersebut pada awal tahun ni yeah. tapi agak krem juga eh masa oh, nombor. memang, memang krem <laughs> memang, <laughs> memang kram. rasa, ke, rasa dengan raya dengan puasa ah, ni. <laughs> dengan kan <laughs> dengan betul lah benda tapi last minute jadi ya ha, <laughs> <itu> kata. <laughs> tapi saya terfikir <laughs> macam NSGV ni penganjur dia Pro2 dan juga Mari yeah. kita memang tahu Pro2 syarikat Automotif Mari pun yang uruskan regulation hmm. untuk untuk otomotif yeah. kan hmm. tapi FSM, FSM ni untuk pengetahuan pendengar yang anjurkan adalah UPSI Universiti Pendidikan Sultan yeah. Idris jadi nak ya? eh? macam mana passion itulah dia dia Dr. Amiruddin lah yang yang uh, yang handle program tersebut jadi saya pun agak terkejut sebab dia passion dia dalam pemotoran ni sangat hebat lah ha, jadi saya pun tak tahu macam mana dia bermulanya sampai dia di, dia dilantik menjadi tapi setakat yang saya tengok pengajuran pada baru pada tahun ni FSM pada saya memang kira sempurna, berjaya dan uh, kita tengok pula tahun depan macam mana pengajorannya saya dengar uh, masih lagi Dr. Amir yang uh, meneruskan lah untuk mengajurkan, lagi, ya, usi uh, lagi, uh, masih usi, usi lagi lah yang mengajurkan uh, program tu jadi tahun depan kita akan masuk lagi FSM dan NXGV kita akan teruskan Teru teruskan ha, version 2 pula ok ha. jadi, <laughs> jadi perancangan tu macam mana kita dah start ke, kita nak buat nak engine baru ke, tak nak pakai LC ke ok ha, nak pakai engine yang dedicated untuk cut ke? Ya yeah. hmm. betul lah jadi of course kita apa-apa perancangan pun kita kena tunggu punca kuasa kita lah yang ada daripada pihak penganjur jadi Alhamdulillah baru ni kita dapat jemputan lah untuk uh, dijemput untuk masuk ke pertandingan FSM yang akan berlangsung pada tahun depan tahun Dan, depan bulan berapa um, ta okay, tak ta pasti depan, tahun depan dijangkanya pada bulan 4 bulan 4 Yang dijangka pada bulan 4 dan uh, of course kita dah kena bermula dah eh dar daripada mm. sekarang dan uh, kategori yang ditawarkan ada tiga kategori kategori yang pertama 150cc oh enjin besar lagi lah haa jadi yang pertamanya kalau sebelum ni kita ada enjin 135cc mm. so dah tak boleh pakai lah <laughs> oh maksudnya dia tak ada 135 tak ada? tak ada tapi kita boleh pakai 135 tapi boleh Ket tapi kena macam under power lah jadi kita kena 150 cc yang uh, kita panggil dia panggil maksudnya dia uh, maknanya kita tak usik apa-apa pun dalam enjin tu NA ha, dia mesti NA ha. maknanya datang tu solid macam tu lah hmm. ok itu regulation je lah tapi kita uh, untuk gearing sistem boleh uh, ke? untuk gearing semua kita boleh oh boleh enjin uh, boleh tambah engine ha. cuma enjin saja memang kita tak boleh usik uh, sebagainya lah ok itu kategori yang pertama of course kita akan uh, masuk Kategori yang kedua iaitu kategori EV. Hmm. Of course, kita dah ada EV, hmm. uh, kita kena ada beberapa penambahbaikan yang kita hmm. kena buat. Dan uh, kategori yang ketiga iaitu kategori dia punya uh, maksimum dia adalah 700cc. Uh, ni cc besar lah. Oh okay. Uh, untuk, ataupun kita panggil kategori FSAE. Oh uh, Formula SAE. Ya, Just may, Formula SAE ni 1000cc. Hmm. Uh, tapi untuk starting ni dia pergi kepada range kepada 700cc. Uh, jadi itu pun dah kira cukup power tu. Yang tahun lepas FSM tak ada tak ada formula SSE? Ada. ada. Uh, dia ada. 600 cc ke atas. Ah, uh, okay. Memang ada. Cuma kita yang tak masuk. Uh, kita tak sempat nak prepare lah jentera tu. Hmm. Mm -hmm. Jadi tahun lepas kita masuk tiga-tiga? Pada kali ni kita akan masuk tiga-tiga sekali. Oh ok. Jadi kita uh. kena macam Uh, EV kita dah ada lah tak ada masalah oh, dah ada Okay, lepas tu yang untuk uh, 150 cc chassis yang sama dengan chassis yang gigi sama, pun boleh pakai boleh pakai boleh pakai tak banyak hmm. beza hmm. ha? eh yeah. hmm, tak banyak beza cuma yang formula SAE pula yeah SAE, SAE tu memang kita panggil brand new lah brand new setup kita kena start daripada kosong hmm macam enjin apa enjin 700 cc biasa enjin apa pakai ke memang engine yang dedicated dia uh, dia tidak dia open uh -huh. uh, biasa kalau orang ambil eh, engine apa fizy enjin Kawasaki ke? Biasa Kawasaki je kaus lah. Kawasaki. Ha. Sedap pun ha. kalau boleh, boleh ha. bawa. <laughs> Kawasaki tu memang 700 ke? 900 lebih. 700 tepat. 700 ha. tepat ke? 700 ya. tepat kat ha. 700 Tepat. Dia tepat. Ha. depend ha. kalau ada orang sekat 600 cc, 600 cc kan? Ha. Tapi kita kalau boleh, kita kita nak yang semaksimum yang mungkin. Ha. ha. Macam tadi, kalau katakan 150 cc, dia dah fix. Hmm. Ha, tapi ada benda-benda lain yang kita boleh custom hmm. kalau macam EV dia dekat motor pula ha, dia punya dia punya ha, dia, dia punya limit dia punya limit dia jadi dia punya range kalau ha. kalau buka EV limit motor tu berapa limit dia, dia? maksimum sampai 25 kW 25 ha, kW ha, maksimum? Yeah, maksimum hmm. jadi tapi bateri ha, tak kisah besar bateri mana bateri tak kisah ha, tapi lagi besar lagi berat ya ha, tu yeah. <laughs> strategi masing-masing ha. kalau berat ringan maknanya ada hmm. strategi masing-masing hmm. ha, tapi maksimum untuk motor 25 kW ha, tapi EV motor ya. kita sebelum ni 15 kW Hmm. Ha, kalau kita nak terus compete dalam competition ni, iyalah, motor tu pun kita kena upgrade lah. Tapi tapi kita kena tengok strategi juga. Mungkin strategi, ha, strategi. Ha. kalau ha. tengok pertandingan dia jenis apa kan? yeah. yeah, yeah. Ha, kalau jenis, jenis skit pad tu rasa tak perlu enjin yang besar. Tak yeah. perlu enjin yang besar. Ha, kalau lah. macam time attack pun kita kena tengok ha, litar tu macam yeah, mana. Betul. Kan hmm. kalau litar ha. tu pendek je, ha. jadi tak perlu enjin yang besar. Ah, kita hmm. tengok juga Betul. Cuma kalau FSM ni FSM ni dia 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 dua je. Dia. dia punya kategori statik dan juga dinamik. Ah ya yeah, ah, saya dia. keliru dengan RGB yeah. tadi. Yeah. Yeah. Hmm. jadi dia tidak ada kategori-kategori uh, kecil-kecil -kategori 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 macam Time Attack dan ah. nah, dia tak ada. Dia just untuk racing saja. Racing dia ambil nah, untuk dia, ambil base lap base lap ah, ah, dengan dengan, nah, dengan tu ah. lah. jadi sebab tu yalah siapa yang dapat setup yang terbaik kalau kata motor, motor yang maksimum mm. So dia ada advantage untuk menang mm. So kita pun kalau kita nak compete Kita nak buat result yang lebih baik pada yang tahun ini Untuk tahun depan mm. So kita pun kena banyak benda kita kena upgrade lah mm. Dan kalau nak beli engine 150cc tu Engine apa sesuai agak-agak? 1000cc -agak? Eh 150cc 150 150cc ha. Bagi saya Motor pun Y15 Y15 berapa yeah. apa? CC dia? Memang 150 ya? oh, oh, yeah. eh? Oh ya yeah. mm. Satu lima, Satu oh, okay. Memang tu biasa orang akan pakai Y15 lah Y15 lah Y15 lah Y15 ha, lah Y15 lah Y15 lah Itu antara kita nak aim lah Untuk uh, ni Tapi kalau ada bajet kan? Of course Ada bajet Tapi Macam saya kata Kalau kita ada spirit untuk menang Hmm ada bajet ke tak ada bajet ke, kita cari juga jalan. Hmm. Nah, sebab tu kita tengok dengan pelajar-pelajar yang kita terus semangat macam ni kan. Jadi kita akan terus explore mana saja cabang yang kita ada, untuk kita nak merealisasikan impian mereka ni. Tapi hmm. kalau kita pakai enjin 135cc tu, hmm. kita besarkan blok dia jadi besar cc, boleh ke? Oh tak boleh. Tak, tak boleh. Sebab oh, itu regulation lah, oh, regulation lah, regulation. Oh, enjin tu dia tak boleh usik Ah ingat dia kan, okay. dia kena datang seketul, ah so macam tu. Nasiblah kalau kita pakai enjin EA5 100cc, ya. 100cc. <laughs> ah, ah tak boleh ya. tak, tak, tak boleh nak masukkanlah. Ah tak boleh. Kan? Ah okey bang bang bang. Jadi sebab dia nak nak lah nak adil supaya maknanya kita tak nak ah, nanti ah, luar nampak standard ha. padahal dalam tu dia dah usik semua kan ha. dah pakai Yalah, motor susah, susah juga ni. nak ukur ha. bow and stroke ni ha. kan ha. lah, jadi tak kira. boleh so CC. engine tu seketul standard hmm. Ha, itu saja. Hmm. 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 jadi itu untuk FSM dijangka bulan 4 2026 yeah. tapi sekarang ni kita dah bulan 10 kita ada lagi 6 bulan je lagi ya yeah, yeah, betul ha, ha. Dah ha. dah boleh dah boleh ha. start lah tapi dah start, regulation ha. dia tak buka lagi ada punya iklan pertandingan tak buka ha. lagi dia, dia baru je jemput ha? nanti ha dia ada lah tempoh untuk last untuk pendaftaran hmm. uh, dia dah start minta lah Oh dia dah, dah, start, ah, dah, dah, dah start muka untuk lah. pendaftaran? Dah muka ah, okey um, Maknanya kita orang pun tengah nak start first meeting lah selepas ni kita akan bincang dulu untuk dari segi persediaan kita sebab untuk sebelum kita nak decide masuk hmm. kita kena tengok dulu kemampuan kita uh, dalam tempoh ni dan uh, apa strategi kita untuk pastikan Segala jentera tu dapat disiapkan dalam masa yang ditetapkan. Ah, ha, tak nak lah last minute kan? Tak, tak nak last minute. Walaupun last minute ha. dapat nombor dua kalau tak last minute nombor 1. <laughs> <Yeah, yeah. laughs> ha, dan kita buat adalah adalah beberapa strategi lagi yang lain untuk pastikan kita dapat siapkan dalam tempoh sebelum racing dia sebut. Siap yang lebih awal lah. Heeh, ha, hmm. itu kita ada strategi kita. Sebab setahu saya yang untuk siri 2025 ni ha. kita kita tak sempat pun nak test dengan <tid> tak ada ha. memang semua <tid> pantai saja <tid> ha, ha, sampai sampai Lita tu time time, time attack <tid> <sepuluh test drive. tid> ha, betul tak ya tapi betul. boleh dapat nombor yeah, jadi yeah. kalau kita betul-betul prepare tu hmm, rasa betul? boleh pergi lebih jauh ya yeah, betul ha, hmm. jadi untuk NSGV ada apa-apa perancangan dek okay. untuk NSGv memang uh, dia tidak ada lagi Eklan. official official punya iklan keuzan sebagainyalah tapi saya ada dengar-dengar hmm. saya ada dengar, dengar lah. tapi saya pun tak boleh nak announce sebab ni tak official daripada hmm. saya kena official daripada produalah hmm. ha. saya dengar-dengar orang kata kemungkinan uh, Perodua akan meneruskan lagi hmm. projek hmm. NSGv ni hmm. uh, untuk uh, untuk season yang seterusnya Ha jadi sama-sama kita tunggu kalah official hmm. uh, official uh, apa lalu? announcement pengumuman um, daripada uh, daripada pihak Produa uh -huh. uh, mari dan SAE. Tapi hmm. Produa punya strategi ni bagus sebab dia nak keluarkan enjin EV. Hmm. Jadi dia nak supaya IPT tepatan, hmm. uh, Intensity vet tepatan ni dia ada pelajar ataupun ada bakal pakar-pakar yang akan yeah. yang akan handle EV ni kan yeah, mm -hmm. sebab dia bila dia keluarkan kereta EV mungkin orang nak cari pusat servis nanti mm -hmm. kan pusat nak repair ha, jadi dia buat pertandingan ni jadi student-student ni dia boleh belajar kat situ Betul. jadi ada pengalaman ha, jadi next time jadi ekosistem EV kita tu dah lengkap lah yeah. ha, jadi kebimbangan orang sekarang nak beli EV termasuk saya ni saya fikir eh kalau rosak hantar mana eh ha, contoh sebab kita fikiran kita ni masih lagi fikiran kereta ICE lah kita tahu yeah. kereta ICE ni, kereta yang biasa ni uh. dia ada wear and tear yang yang lebih cepat berbalik yeah. EV mm -hmm. jadi kita akan fikir kalau EV ni rosak, kat ada eh tak ada lagi bengkel EV yeah. ha, kalau nak pergi pusat survei paling dekat Kuantan, Kuala Tengganu macam tak ada kan ha, jadi benda-benda tu yang kita perlu fikirkan lah mm -hmm. Okay, jadi NXGV kalau ada pertandingan kita masuk kita akan masuk ha, ha. cuma kena kalau tengok lah, kalau mungkin kena upgrade engine ke Of course, memang kita akan buat uh, mana kita panggil apa, rombotkan besar-besaran lah. Hmm. Uh, rombotkan besar-besaran supaya kita nak pastikan kita boleh bersaing dengan baik lah, dengan hmm. peserta lain. Jadi, apa yang kita dah belajar pada tahun ni, tak apa kita jadikan dia sempadan Next year, kita kasi mantap lagi. Boleh Fizik eh? Boleh. Okay. Boleh. Fizik Sampai lagi lama-lama kat sini? Uh, dua tahun. Dua tahun, tahun lagi. lama dua tahun lagi saya ada sini. Harap tak nah. s dua tahun lah? Tak <laughs> okay. ada. <Adanya. Okay>. Jadi, <laughs> jadi sebenarnya untuk <laughs> perlombaan ni dia sebenarnya kita ada kepakaran pesara-pesara kita sebenarnya yeah. yang hmm. membimbing pelajar-pelajar kita kan? Right? Hmm. Jadi cuba cerita sikit apa kepakaran uh, pesara-pesara kita ataupun kaki tangan ataupun kepakaran di attack racing ni atau technology center racing ni. Jadi sebab tu dalam uh, attack racing ni memang kita ada yalah uh, kepakaran daripada pesara-pesara eh yang mana uh, pesara otomotif ni dia kita libatkan dia secara total. Sebab uh, start daripada untuk pembinaan chassis, uh, kemudian dari segi dia punya braking system, dia punya uh, steering, dia punya suspension kesemua ni sebenarnya Inilah modul-modul yang diajarkan uh, pada di Politeknik uh, dan segala pengalaman dengan uh, ilmu teori yang ada tu kemudian di, diterjemahkan dalam bentuk kereta racing ni. Jadi pelajar pelajar ni dia dapat uh, ilmu secara terus lah daripada pencerah Jadi sebab tu saya kata tadi, uh, pencerah ni bukan hanya setakat dia mengajar tapi dia juga menyampaikan ilmu praktikal dia kepada pelajar uh, dalam bentuk uh, aktiviti macam ni lah seperti pertandingan NSTV dan juga FSM. Mhm. Mm -hmm. so, tu saya difahamkan ada juga kita melibatkan kita punya alumni mm -hmm. dan juga dengan industri masa nak bina yeah. kereta tu. Boleh cerita lebih lanjut cikgu Duan? Ya yeah, betul. Ha, jadi sebab tu kebetulannya ha, memang sebenarnya memang macam lah. kalau racing ni kita kena libatkan uh, industri. Ha, dan uh, dan kebetulannya kita ada dua pihak yang membantu kita yang mana kedua-dua pihak tu adalah alumni PSMJA dan uh, yang pertama tu adalah uh, buat garaj ya, di sini saja di Parker maknanya dia memang membantu secara total lah eh, membantu dari dia segi set up terutama uh, tuning uh, akhir tu dia buat terutama tuning eh. akhir ni tuning sebab benda tuning ni memang kena orang yang betul-betul pengalaman uh, jadi sebab tu saya kata tadi penting eh, penting satu tadi, pensyarah tadi dia advice kepada pelajar uh, menggunakan ilmu teori dengan asas uh, otomotif tadi tapi bila kita libatkan industri dia akan bagi skill dengan teknik yang tak ada dalam teori tadi, tak ada dalam buku. Ah, tak dalam buku. Ya yeah, betul. Yang tu sebenarnya yang mahal ni yang diterjemahkan dan bayangkan pelajar-pelajar kita ni dapat serap ilmu uh, daripada ilmu daripada orang industri. Dan kebetulan dia, dia adalah alumni. Dia, jadi dia punya mengajar tu kepada pelajar kita ni dia bersungguh. Sampai hmm. malam pun dia datang, nah, sampai betul, ke betul. tempat tandingan pun dia, dia hadir. Ada, dia ada semangat sebab dia rasa ha. BSMZ ini dia punya juga. Dia punya, ha, betul. betul. Ha. Ha. Dia punya semangat tu eh. Jadi saya rasa uh, Amalan ni kita kena teruskan. Uh, hmm. dan kita satu lagi kita pun macam dia pun rasa dihargai kerana melibatkan dia orang juga hmm. uh, untuk terlibat samalah dalam pembikinan jentera ni. Hmm. Sama juga nanti hmm. AVG dah boleh belajar uh, hmm. ada, hmm. ada hmm. company tuner ke apa kan. <laughs> hmm. boleh membantu hmm. lagi yang kita saya buat produk kot. produk CNC. Ah <laughs> produk CNC <laughs> kan <laughs> kan. Betul. pun benda-benda yang custom yang special kan. <laughs> <laughs> Okay, okay, nice nice. Okay, jadi kita dah ke penghujung tapi tak hujung lagi sebenarnya. Yes. Hmm. Kita nak cerita the way forward. Apa attack racing ni nak offer. Kita cerita tadi tu daripada blog yang pertama sampai yeah. blog yang hmm. sekarang ni kita nak cerita pasal racing je. Ya. Yeah. Hmm. Tapi sebenarnya uh, attack racing ni sendiri dia ada target dia. Yeah. Apa target sebenarnya attack racing ni selain daripada berlumbalah? Betul. belomba ni dia jadi macam makan aguji. Ada yeah. benda yang kita nak advance lagi, nak okay. makan sedap lagi kata. Setuju. Jadi sebab tu kita dalam uh, sebagai attack attack racing ni uh, ataupun kita kita dah brandingkan nama semanya kita branding iaitu Fraudtech nama penuh dia oh, form, uh, ha, okay. Formula Formula Racing Attack uh, kita upgrade uh, sebab apa Mis uh, misi dan visi kita semanya kita nak menjadi pusat rujukan motorsport khususnya di Pantai timur lah okey jadi apa perancangan kita untuk kita nak menjadi pusat rujukan ni jadi sebab tu of course pelaksanaan kita dalam untuk uh, sebagai kompetitor uh, sebagai pesaing dalam motorsport pun kita kena belajar daripada tim-tim uh, yang hebat tim-tim uh, seperti F1 uh, kereta racing sebagainya. Jadi antara uh, perkara, perkara yang kita akan tambah baik eh untuk yang pertamanya satu engagement dengan industri. Okay, engagement dengan industri ni kerana apa? Kerana uh, industri ni dia mempunyai fasiliti yang yang tidak ada di tempat kita. Eh, untuk kita nak uh, testing, untuk kita nak dapatkan data uh, Mungkin kita nak dapatkan reading untuk suspension ke sebagainya So kita ada facility Jadi engagement dengan industri ni sangat penting Itu yang pertama lah Okay, yang keduanya Sebenarnya kita nak mewujudkan uh, Untuk simulator ataupun uh, simula, uh, Simulation Racing dulu Di mana kita uh, tak nak pelajar-pelajar kita ni Dia terus racing atas jalan, atas track hmm. uh, Kalau boleh Simulation kita... ni macam main game lah. Macam main game. Ah, ah cuma bezanya bila kita dah tahu track yang ah. yang telah yang kita akan berlumba nanti. So kita akan design track tu mengikut spesifikasi dia dengan kita akan design juga jentera uh, kita dalam simulation tersebut hmm. mengikut spek yang kita tetapkan. Hmm. Jadi pelajar tersebut dia akan berlatih dalam simulation tu sampai dia dapat feel. Hmm. Satu satu yang pertamanya, dia akan dapat tingkatkan skill. Mm. Yang kedua dia dia akan pastikan checkpoint-checkpoint tu dia dapat maksimum uh, kelajuan yang dia nak. Mm. Dan yang ketiga of course dia tahu point mana yang selekoh yang bahaya yang dia perlu berhati-hati sebab ini melibatkan keselamatan pelajar kan Satu, Satu lagi jimat minyak. Satu lagi jimat minyak of course. timbak <laughs> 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 ha. minyak tak payah nak janganlah. Yeah. Ya yeah, yeah. ha, ya ha. ya. Kita tu kalau macam kita dekat Dungun nak pergi lintar Datuk Sagawai kos yeah. juga. Ha. ha kan. Jadi kita boleh traininglah okey. Yeah. Seterusnya yeah. seterusnya apa lagi? ok Jadi uh, bila simulator ni, yang pertama bila kita dah ada simulator hmm. kita tambah baik pula maknanya dengan sistem uh, kita panggil adaptive eh. adaptive pada simulator rig tadi supaya dia punya suspension, dia punya kalau brake dia, dia akan ada uh, motion eh, pada hmm. kerusi dia tu seolah-olah so, macam dia berlumba sebenar ha, jadi sebab tu kita nak tahu kadang-kadang dia tekan brake terlebih ke tekan minyak terlebih ke sebagainya so kat situ dia akan memainkan peranan, dia akan practice jadi bila dia dapat feel macam tu Jadi bayangkan bila dia masuk pada perlombaan sebenar hmm. Yang pertama dia tidak akan gugup lah hmm. Dan of course dia tahu dah kat mana checkpoint yang dia perlu hit dia target hmm. Untuk pastikan dapat time attack yang tertinggi hmm. Okay itu kita cerita simulation Okay tapi untuk buat masa sekarang ni Of course kalau benda tu melibatkan costing Tapi option ni kita ada beberapa tempat lah hmm. uh, Fizy boleh ceritakan tempat simulator tu Tempat yang saya sebelum ni uh, testing onto simulator hmm. di KL Shah Alam Okay. Uh, KL ke Shah Alam kita tadi kita <laughs> kita orang orang daripada luar pada Selangor ni kita uh, Shah Alam tu pun KL oh <laughs> yeah bukan ha, <laughs> uh, tapi Shah Alam tu Selangor KL uh, <laughs> is KL uh, <laughs> ah, KL is KL <laughs> okay. uh, ha, jadi, tahu, pergi ke Shah Alam Uh, dekat tentu dekat Shah Alam. Ha, dekat Shah Alam, Shah Alam, uh, Alam Selangor yeah. untuk pengetahuan yeah, yeah. dengar <laughs> tu kan. Ah uh, <laughs> jangan salah kita kita luar KL kita sebut Shah Alam pun <laughs> KL, <laughs> Banting pun KL. Tapi uh, oh, saya ya. <laughs> <laughs> dah. Okay, teruskan. Uh, actually dekat Shah Alam tu ada satu tempat uh, di mana uh, kalau siapa-siapa yang nak belajar driving ke, nak merasai rasa racing tu macam mana, Android King, shout out to uh, Android King. Android King, Android King, Android oh, okay. King ni orang tempat salah satu uh, simulator. Mm -hmm. Jadi siapa-siapa yang nak belajar driving ke, nak belajar mengena, uh, nak tahu pasal drifting, mm. racing, mm. Uh, memang orang akan sediakan di sana. Ah, dia dia lain simulator dengan main game. Saya dulu masa muda-muda selalu main game dia game creator game creator dan telefon uh, kan, saya pakai um, keyboard. Oh, keyboard, <laughs> ah, <laughs> keyboard tu memang saya itu first juga uh, saya. first eh, tu la simula simula la simula eh? ha, simulator, simulator. simulator agak lain hmm. sebab simulator ni dia Ya, yeah, dia memang game tapi hmm. dia menggunakan steering wheel, dia ada gear, hmm. dengan dia ada handbrake. Handbrake ni uh, just tambah tambahan aksesori. Tapi dia ada yang keyword ada adaptive. Uh, adaptive ah yeah, yes. kita hmm. boleh rasa dia punya feel dia tu kan. Hmm. Hmm. Ah okay. Jadi kalau untuk racing tu memang boleh rasa G force dia lah. Hmm. Jadi bila bila dah cuba testing tu, hmm. kita akan bawakan ke dalam dunia racing. Hmm. Ha, mungkin ada yang sama, ada yang tak sama. Ha, kita ubah. Dah da dekat tapi da da apa nama tadi Android Android King. Android King tu dia ada Lita Lita di Malaysia Lita Datuk Sago ada dia punya dia punya kopi Lita uh, tu. Memang banyak ada Sepang ada ada international punya drifter tempat-tempat lain hmm. pun ada. Uh, Datuk Sago saya belum pasti lagi uh. Mungkin kena, kena, tunggu update software lah <laughs> Tapi jauh kita daripada tengah nu Kita nak pergi Shah Alam tu yeah. Untuk simulator kan uh. hmm. Jadi kena ada satu lah kat Kena dia, ada satu Dekat Pantai Timur Sekarang yeah. Pantai Timur ada tak? Tahu tak? Ada tak? Macam untuk Pantai Timur saya belum pasti ha, Jadi mm. sebab tu sebenarnya Kuantan pun tak ha. ada eh? Kuantan pun tak ada ha, Sebab tu kita ada kerjasama dengan IPG Carmaker. Ha, IG semanya IP, apa? IPG. I, IPG Kammer ni dia adalah satu branding daripada Jerman oh, okay. semanya. Okey. Ha, dan dia ada dia ada satu company lah yang dia bertapak di Malaysia yang kita akan bekerjasama dengan dia. Yang mana IPG Kammer ni semanya dia kat komputer dia adalah Kasim. Hmm. Ha, okay. Kasim. ni kita boleh design kita punya track hmm. dan sebagainya lah. Ah ha, kat Malaysia Kasim pun agak popular jugalah yang digunakan oleh Perodua, Proton eh untuk dia punya testing. So, IPG Car Maker ni pun adalah salah satu alternatif yang mana dia platform dia dia boleh bagi kepada institution ni eh, untuk education. Mm. Jadi, another plan ni lah sebab, sebab tu dengan platform IPG Car Maker ni kita boleh uh, design track kita sendiri mm. sebab kita pun ada kepakaran untuk buat design. So, kita boleh design track kita dengan eh, dia punya leveling sebagainya dengan condition uh, track tersebut. Uh, dan So, kita boleh test kereta tersebut dan sama macam game sama cuma bezanya kita boleh Aa, buat kita boleh racing di atas track yang kita design sendiri hmm. Mm -hmm. jadi IPG car maker ni mm. maksudnya dia macam software lah kita boleh install dia yeah. macam ni? kita boleh install Aa. tapi dia ada license lah oh license lah, mahal lah license dia license dia agak mahal agak mahal, Aa, agak ada. mahal tu mahal <laughs> <laughs> license <laughs> dia lah, tapi sebab tu penting sebab tu saya kata tadi kerja sama, ha, dia collaboration dengan industri sangat penting kalau kita nak provide semua memang makan ratus ribu, makan juta sebagainya kan mm. tapi bila kita ada kerjasama yang baik dengan industri mm. ada setengah facility tu kita dapat menggunakan uh, sebab dia akan dapat win-win lah mm. industri pun dapat benefit kita pun akan, akan dapat benefit juga. Mm. Mm. Jadi kita dah penghujung ada apa-apa yeah. lagi fizy nak tambah saya uh, eh, tak ada. Tak ada. Itu. Awak sebenarnya memang daripada SPM ke masuk ke poli? Saya sebelum ni uh, SPM. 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 Kemudian saya masuk College Community di Tambunan Sabah. College Community Tambunan dia bidang repair 4 uh, four wheel. Four wheel. Ah, ha, kan repair four wheel kan? Ha. Yeah. Lepas Kem tu? Kalo kemudian baru saya masuk ke Politeknik. Tapi jauh tu Sabah ke sini tu. Memang minta? memang minta lah sebab saya memang membesar lama dekat Sabah ha. jadi saya rasa nak keluar nak keluar daripada kawasan Sabah tu supaya saya dapat lebih banyak ilmu tapi ada ada batch awak ni ada 2 3 orang lagi kan daripada tambunan kan ah uh, uh, ke ke seorang seorang kawan saya dulu. saya bawa uh, oh. mama dari penyapsa Memang memang saja nak ke memang saja nak bawa dia. Oh, memang <laughs> memang nak cabaranlah. Ah, ha, memang suara. nak cabaranlah. Kemudian supaya... sambung di politeknik. Ah, ha, ha, jadi betul. untuk pengetahuan semua, ah ha, kolej komuniti dengan politeknik ni satu bumbung. Hmm. Ha, hmm. Ha, jadi kalau habis pengajian di kolej komuniti, boleh sambung di politeknik. Kalau tak dapat politeknik, boleh sambung kolej komuniti dulu. Hmm. Habiskan 2 tahun, kemudian boleh masuk ke politeknik. Hmm, Okey, cikgu Duan ada apa-apa kata-kata akhir? Okey, saya macam inilah uh, apa yang saya nak sebagai menutup eh, untuk kita punya uh, discussion kita ni, hmm. jadi sebenarnya untuk racing ni um, dia penuh uh, dia memerlukan satu passion yang sangat tinggi, sebab tu saya sentiasa macam visi ni salah seorang pelajar yang penuh passion lah uh, jadi sebab tu saya sentiasa pesan dengan para pelajar saya uh, kalau kita tidak ada passion time will stop us Uh, tapi kalau kita bekerja dengan passion, your time will become unlimited. Uh, jadi sebab tu kalau kita tengok Fizi ni, dengan dengan dia pelajar, dia boleh terlibat 4x4, dia boleh terlibat racing, dia boleh dia masa sama belajar dan sebagainya kan. Sebab apa? Sebab passion dia. Uh, hmm. jadi itu saja yang saya nak sampaikan. Jadi bila kita penuh dengan passion, apa saja kita boleh jadi. Terima kasih. Ok, uh, kata-kata yang mana saya pun macam oh, terpaku juga kena ada passion buat sesuatu tu sampai jadilah uh, ah, sampai ah, jadi ah. maksud kita ada passion lah okey baik sampai di sini saja kita punya podcast untuk kesekian kalinya kita punya kru pun dah dah tegang-tegangkan kaluran. <laughs> jadi sampai di sini saja kita akan sambung ke kita sambung, kita tamat dah kat sini kemudian kita akan kembali untuk siri yang seterusnya dalam podcast Sembang Gegar. Ha, sebut gegar eh, bukan gegar. Gegar tu KL dia kena sembang gegar dengan ni sikit. Dari Politeknik Sultan Mizan Zainal Abidin Dungun Terganu sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Oh, bye Okay.